blow out lah, ataupun dia akan fracture the casing. So kita teruskan. Saya nak turunkan slide. Okay, slide. Ni nampak tak? Nampak se, nampak. Slide. Oh, tak nampak. Oh, slide tu nampak kejap. Nampak lukisan. Nampak selukis je. Oh, okey, kejap. Yes. Oh, ni baru nampak kan? Okey. Baru nampak slide. Nampak se. Okay, so kita tolerant exercise. Okay, ni exercise yang kita tengok. You ambil. Dia dah bilik kita orang lah. Dia tak dengar pun. Semua dah print dah ke? Note ni? Ada eh? Okay, ni adalah production. Kita ambil 3,500. Intermediate 2,700.5. Surface 1,200 feet. And bukan feet ni, meter. And then project casing 500 meter and so on lah. Okay, ni adalah contoh exercise. Ni adalah data dia. Okay, so ni adalah data dia. Okay, ni adalah hose size. Hose size 12.25. Inflat depth 2,750 meter. Inflat pressure 9.5 ppg. Inflat volume 50 barrel. Drilling MW. Drilling MW tu apa? Mak weight eh? Mak weight. 10.5 ppg. Okay, BHA bottle hole assembly length 8 × 200 meter and drill pipe 5 inch 90.5. Ni adalah apa ni? Ini adalah weight of the drill pipe. Okay, ni annular capacity and then annual volume. So ni formula yang you kena ingat. Ni tak dalam exam biasanya tak bagi ni. Yang bawah tu. So pressure tu normal eh. Pressure, lepas tu P gas adalah pressure gas. Okay, 0.1 PSI feet tu adalah density gas multiply by of the depth. Okay, multiply depth and then full evacuation of surface. Apa maksud ni full evacuation of surface? Apa maksud dia? Maksud dia adalah jika gas tu fill, contohnya dalam wet tu, semua adalah gas. Tak ada dah mat. Ada gas. So, pressure akan show based on this formula. Contohnya lah. Sekejap saya tunjuk contoh eh. And then, ni you ambil dulu. Dia punya formula. Okay. P surface barrel. And then P for minus P gas VKH. VKH ni adalah height of the kick. Height of the kick eh. And then P adalah pore top kick. Okay, kita pergi exercise terus lah eh. Okay, ni adalah exercise. Ni data you dah ambil lah. You dah catat dah data. Catat eh. Okay, calculation. Okay, the first thing yang you kena tahu, you kena kira the depth of the kick. You want to check the depth of the kick first. Okay, so, kejap. Oh ya, ada lagi. So, you nak kira ni dulu. You nak kira depth dia. Berapa feet kick ni? Okay, berapa depth? Berapa tinggi kick ni? Ni adalah kick. So, how much the kick? Okay, the kick. So, you kena kira lah berapa apa you punya ketinggian. Macam mana nak kira? You tengok balik slide tu. Okay, how to calculate kick length. So kick length adalah 50 barrel. 50 barrel tu inflat punya volume yang dia beri bahagi dengan annulus punya annulus punya volume. Annulus apa? Annulus production. Annulus apa eh? Production ke? Kejap saya tengok. 27. Inflat 2750. So 2750 adalah intermediate.
Okay, intermediate punya tu. Eh, kejap eh. Kejap. You nampak ni eh? You nampak whiteboard eh? Tak nampak sir. Nampak whiteboard. You nampak apa? Nampak sir, nampak. Selukis tu. Selukis. Ah, whiteboard lah ni. Oh, whiteboard. Nampak sir. Okay. So, you kena kira volume ni dulu. Ketinggian dia. So, 50. Saya tukis sini eh. 50 darab dengan you punya 50 apa ni? 50 barrel. Ni adalah kick volume. Multiply by annular. Annular punya volume. Annular punya volume adalah barrel per feet. Barrel per feet. So when you cancel barrel, you dapat feet. 0.2 berapa? 0.243. Ah, barrel. So you akan dapat 182. So means that 182.3 adalah dia punya kick length. Ah, kick bahagi je. Bukan kick dia. Kick length. Kick bahagi. Ah, 183. Terbahagi je. Ah, bahagi. Tak ada pula. Ah. Bahagi. Ni sekejap eh, iris. Okay. So bahagi dengan 0.273 tu you dapat 1.82. So ni adalah dia punya depth of the kick. Okay? Boleh? Okay, the first step. Second step. Okay, so dekat kick you kena identify the top of the kick. Apa maksud top of the kick? Atas sekali, kick yang atas sekali. Yang ni. Kejap. Kick yang atas sekali. Dia tak ada warna ke? Kejap eh. Ada warna. Ada warna. Okay. Ini. Top of the kick. Okay. Top of the kick. So. Ni adalah top of the kick. Okay. Top of the kick. Okay, so macam mana nak dapat? So, kedalaman yang internal tu adalah 2750 kan? Betul. Ha, 2750 tolak dengan 183. 183.2. Okay, you akan... 182. Kenapa apa? 256.7 kan? Betul tak? Ya, sir. 256.7.7. Ya, sir. Betul, sir. Betul, sir. 256.7.7. Haa, 256.7. Okay, 256.7. So, ni adalah 256.7. Haa, 256.7. Haa, 67.7. Ya. Betul ni? Ya, betul. Ni, sir, kalkulator kat sebelah. Haa, kalkulator kat sebelah. Tulisan tak betul sikit eh. Haa, ada pun boleh tulis dengan tu. Saya ni. Okay, macam mana nak ni eh. Tak apa, saya first try kan. Siapa saya, dah baik dah tu. ID. Okay. ID. Main korang ni. Okay, next step. Okay, kita dah tahu dah volume of the kick, top depth of the kick. So next you kena kira the pore pressure at the bottom of the well. Okay, pore pressure dekat kedalaman 27, berapa kedalaman dia? 2750 meter eh. So kedalaman dia 275. So you kena cari pressure dia. Berapa pressure dia? Kejap eh. What is the pressure here? Okay, pressure here. What is the pressure? Okay, so you kena guna mana? Equation mana? 0.052 darab MW darab depth. Darab depth. Okay, 0.052 darab dengan MW. Mak weight. Okay, mak weight dia adalah
10.5. Ah, bukan 10.5 eh, 9.5. Okay, kenapa okay, 9.5? Okay, maaf. 9.5. Influx lah. Ha? Ha? Influx pressure. Ha, okay. 9.5 multiply dengan debt. Okay, debt dia. Kalau you tengok slide eh, 2750 darat 3.281. Kenapa darat 3.281? Tukar fit. Ah, ha, tukar fit. Okay, so satu apa tu adalah converter untuk fit. Ingat eh, formula ni adalah mark weight must be in PPG, debt must be in fit. Alright. Okay, so that's why you kena multiply by 3.281. Okay, that's why you kena multiply 3.281. Okay, boleh? Boleh. Boleh. Okay, so dapat, so the pressure there is 4457.psi. 4457 kan? So means that the pressure here, kejap saja diri, pressure here 4457 PSI. Okay, so ni in case ni adalah pressure of the bottle hole. Okay, okay, next step, P gas VKH, apa maksud dia situ? Pressure at height of the kick. Bukan. Volume kick. Ha? Volume kick. Ini height adalah pressure yang dihasilkan oleh keseluruhan kick ni. Ah. Ah, ni pressure ni. Apa pressure, semua pressure kat sini. Dari bottom sampai ni. So berapa volume pressure kat sini? Okay, so kita kena jarak dah. Kejap. Tek. So means that 0.1 PSI per feet ni ada density eh, darab dengan ketinggian apa height of the gas apa 183.2 kan, betul? 182.3 sir. 182.3, okay, so dapat berapa? 182.3. Sekejap eh, yang mic tu jangan buka dah lama weh. 18.23. 59.8. 182.3. 182.3 sir. 182.3 sir. Oh, 182, kejap, 182.3. Lepas tu lupa pula, you kena convert ke feet eh. Darab dengan 3.2, 2 berapa tadi? 3.281. Ah, 1201. Okay, so you dapat 59 kan, betul? Mm-mm. 50 berapa? 59.81. Okay, ni adalah apa ni? PSI. Pressure dekat kick bawah. Bukan pressure dekat kick bawah, ni adalah total pressure dalam kick yang hasilkan. Salah ni. Sekejap, macam mana nak alihkan benda ni? Okay, so ni adalah pressure, total pressure ni. So jangan marah cepat tua nanti. Okay ni, okay, pressure total ni, pressure daripada atas 2750 sampailah 2567 ni, pressure dia ada 59.8. Okay, oh, boleh? Okay. Boleh. Okay, next. Okay, next adalah P gas pool evacuated at surface. Maksudnya apa? Maksud pressure dekat atas kick. Ha? Bukan pressure atas kick. Okay, maksudnya jika ada gauge dekat top ni. Contohnya saya ada gauge. Dekat gauge kat sini. Berapa pressure dekat gauge ni akan tunjuk jika keseluruhan ni, yes, adalah gas. Gila keseluruhan adalah gas. Okay, boleh? So macam sekali mana? Lagi so bottom, ha? Sekali lagi. Haa, tak faham. Tak faham. Okay, maksudnya, okay, sepatutnya dalam ni ada apa, ada dalam ni, kejap eh, dalam ni sepatutnya ada mud kan dalam hole ni. Okay, so sekarang ni in case mud tak ada, in case of mud dah keluar, tinggal gas saja. So
kita assume kejap eh. Kita assume all here adalah gas. Mm-hmm. Dalam ni adalah gas. Semua gas. Okay, so berapa kalau gas semua dalam ni, berapa pressure kat sini? Berapa P sini? P surface. P dekat surface tu berapa? Okay. Okay, so macam mana nak tu? So bermakna you kena, so P at surface mean that P P surface. Okay, P surface when P surface when the gas is evacuated at the surface mean that. So mean that berapa? So 457 tolak dengan pressure dalam dalam well ni. So pressure dia 0.1 darab dengan depth. Darab dengan depth dia berapa? 27750 darab dengan 3.281. Okey. Berapa jawapan dia? Total depth 3555. 3554.725. Ha, 355 5. 5. Okey, 355 PSI. So kalau ada gauge dekat asas ni dia akan tunjuk 355.4. Eh 355. 3555 PSI. Alright. Okey. Boleh. Okey. Boleh. Okey. Okey, next. Okey, lepas kita so kita kena tahu pressure dekat atas pada kit tu. Apa pressure dekat atas pada kit ni? Pressure dekat sini. Mak weightnya. So yang 4457 tu apa rasa? Ha? 4457 tu apa? Oh. Apa dia tu bottle dua hole ni? Bottle hole. Okay, okay, okay. Bottle hole. Ha. Right, thank you sir. Ha, bottle hole. Okay. Okay, setakat ni. Okay, sekarang you kena cari pressure dekat sini pula. Pressure dekat atas. Ha, dekat atas pada sikit tu. Dekat top of the kit. Ha, top of the kit tu berapa? Okay. So, senang je. 0.1 Okay, 0.1 0.1 darab darab dengan ketinggian top of the kit berapa tadi? 2567.7 kan? Betul? 2567. Okay, so pressure dekat kit apa? So P sama dengan 0.1 0.1 darab dengan depth 2567.7 meter darab dengan 3.281. Okay, so berapa? 842.46. Kejap eh. Oh silap, silap. Satu lagi you kena tambah. You kena tolak, lupa pula eh. Yang ni betul dah. Cuma you kena tolak ni. 4457 tolak dengan ni. Ha, 4457 botol hole tolak dengan gas punya tu. So gas tu ini bukan ni silap eh. Yang ni tolak dekat tolak yang bawah kan. Ah, ha, tolak dengan 59.8 tadi. Alright. Ah, ha, 59.8 tadi kan kita dapat apa? Pressure of the gas ada 59.8 PSI. So you dah tolak je lah. So you akan dapat pressure dekat top of the key. Berapa berapa ni eh? 4397.2. 4397.2 PSI. Yeah. Okay, tu adalah pressure at the top of the key. Okay ke? Okay, sekarang P at the surface, no gas expansion. Apa maksud dia? The gas expansion dekat surface. Dia tak ada. Dia nampak lagi tu.
Ha? Maksud dia first start expand lah. No solution guess. Maksudnya okey, maksudnya pada macam top. Ni. Okey, maksudnya bila bila kick ni adalah gas, normally kita consider the worst case scenario. So if the gas biasanya if the gas moving up sekejap as the gas moving up as the gas moving up dia akan expand, betul tak? Betul. So ketinggian daripada 182 mungkin jadi 200. Kalau dia pergi 2000 feet dia mungkin 200. Lepas tu pergi 1500 feet mungkin dia jadi 300 feet dah dia punya depth. Betul? Okay. So in this case, in the this calculation kita assume benda tu tak tak berlaku. Oh, okay. Okay, pressure at the surface no gas. So means that okay, betul-betul boleh? Boleh. Boleh. Okay, so so you tolak je lah. 4397 tok ada kick tu tolak dengan 0.052 darab dengan 9.5 darab dengan depth at the top of the kick darab dengan coefficient tu 3.281 2.35 boleh? Boleh. Okay, dapat berapa? 2.35 2.34.75 Okay, so means that kalau ada gauge dekat atas ni dia akan tunjuk 2.3 5 PSI. Yep. Okay. Okay, boleh? Boleh. Next. Okay, next. Next. Okay, P at 1200 meter no gas expansion ni apa maksudnya? Kenapa dia ambil 1200 meter? Apa? Panjang. Okay, ni adalah panjang, bukan panjang, dia adalah the next previous punya casing punya length. Kalau you tengok soalan previous, kadang-kadang intermediate dia 2750. Surface punya casing alih atas adalah 1200 meter. Okay. Okay, dia ambil. So, means that ni punya length adalah 1200 meter. Okay, 1200 meter. Okay, so kita ambil. So, ni ini sama juga. Dia punya case. So, kira-kira lah. Pressure dekat dekat situ 1200. So 4397 ni adalah apa? At top of the key. Pressure at top of the key tolak dengan pressure dalam tu. Pressure dalam well tu. So 0.5 darab 9.5 darab dengan 2568 tolak 1002 tu kenapa? 2568 tolak 1002. Dia punya sebab dia dapat length yang dekat production punya casing. Okay, macam ni you tak faham ni. Kejap saya luki balik. Macam mana nak tolak dengan 1200? Macam mana nak next clear all? Kena padan satu-satu rasa. Tak ada, dah padan semua dah. Okay. Padan satu-satu. Baik, sir. Baik, Syuk. Ya, sir. Tak rekod ke sir? Kita orang tertinggal. Ada rekod, ada rekod. Okay, thank you. Pan. Siapa sebut nama aku? Nakal lah Pan. Nakal lah. So ni adalah berapa? 1000 berapa tadi? 1200. 1200 yang bawah ni adalah 2750. Okey. So kit ni ada kit kan dalam ni. Kejap eh kit warna apa ni? Okay, kita assume kit kat sini. Kipas lah pet. Okey, ni kit. Okay, so dia nak cari kita so kita assume berapa pressure dekat sini. Berapa pressure dekat 1200.
Kat 1200. So you kena cari perbezaan antara 1200 dengan dengan dekat top of dikit ni. Sini kat sini. Oh. Ah, dekat situ tu. Saya tulis, saya guna mat, apa, saya guna mouse ni susahlah sikit. 267 kan. Apa ni? Ha. Okey. Faham. Faham. Pressure dekat sini. Bukan pressure dekat 1200. Tapi itu pressure antara kick dengan ah, so 4397 ni adalah top of the kick minus dengan pressure between tu. Okay, pressure dekat sini. So kita nak cari pressure kat sini. 1002 ni. Oh, pressure kat 1002 ni berapa? Okay, kita nak cari pressure dekat 1002 ni. Ah, kita nak cari pressure dekat situ. So, berapa tadi? So, pressure. Pressure dekat 1200. Gang bunyi kipas, gang bunyi kipas. Kipas tu 4397 tolak dengan atas tadi tu kan, bracket 0.052 0.052 darab dengan mark weight 9.5 darab dengan 2.8 darab dengan itulah 2750 tolak dengan 2750. Dekat dalam calculation ni dia dia top of kick tolak top of top of the kick bukan 2750. 2567.7. Ha, 7. Ha. 2567 ke? Ha, tolak 1200. Betul lah tu. Dia okay? Ha. Top of kick ke? Sebab dia tolak dengan top of the kick tu. Okey. Kipas tu kan? Betul kan ni? Conversion unit. Ah, conversion unit darat dengan 3 point. Macam mana pergi balik ni? Ah, you darat lah. Darat dengan 3.281. Okay, dua, jadi 2180 kan? 235. Oh, okay. 2180 betul? Ah, dapat. Dapat. Okay. So tu adalah 1200 with no gas expansion. Darab dengan apa? Sekarang ni dia kira benda ni kan. Kira dapat conversion dapat. Cari dekat 3.1. 3.1. Tak tiktok tiktok. Kenapa? Dapat 200 tak? Barang masalah kita tu kan? Dapat apa dah? Salah. Okay. Dengar dengan COVID, apa? COVID, tarak dengan 3.281 tu. Berapa ni tu? Apa darab berapa? 3.281. Okay, dapat 2180 PSI. 2180. Okay, dapat. Hello. Okay, boleh? Boleh. 2180.4. Okay, equivalent mark weight. So, means that equivalent mark at the shoe or at the shoe of 50 barrel per kick tu adalah apa? Tu if the kick tu dia sampai dekat 1200. Okay, kita nak tengok apa surface punya casing tu dapat hold tak dia punya pressure. Okay, dia dapat hold tak dia punya pressure. So you tak you bahagilah 2180 bahagi dengan 0.052 darab dengan 1200 darab dengan 3.281. So you dapat in PPG. You dapat ni adalah equivalent mark weight 10.65 PPG. Betul tak? You dapat 10.65 tak? Dapat tak? Dapat. Atas kita kira yang kita tolak dekat 1200. 1200. No gas expansion. Dapat.
equivalent mark weight tu apa? Tak yang ni yang dapat se. Dapat. Siapa yang you get the answer. Okay, so Shu, okay, kita nak drill based on the information. Kita nak drill sampai lepas surface to the intermediate, kita akan guna 11 PG. Tapi based on the pressure, pressure dia boleh hold sampai 10.65. So okay lah 13 PPG ni. Okay. Mana 13 PPG? Okay. Boleh. 13 PPG tu mana dia datang? 13 PPG dari Assalamualaikum. 13 PPG. Baik. 13 PPG adalah yang digunakan. Saya tak tahu. Kat mana dia bagi tahu? 13. Dia information, information. Dia dia akan bagi information tu lah. Oh. Terima kasih. Sir. Oh, okay. Masih ada soalan. Yang ni ke? 13? Kan eh? Ya, apa ni? Not. Jadi duk. Kejap ni, 13 dia ada kah? Bagi tak 13? Tak ada bagi. Tak bagi je. Dia tak kasi je. 13 ni, macam ni? Hello. Sekejap. Yep. Kau lagi eh? Aduh. Dia belah dua so. Casing tu. Mas apa itu pas? Pas tadi. Hey gang. Oh gang. Capek. 13 PPG ni dia tak ada even lah. Apa dia even lah. Dia tak ada soalan. Sebenarnya dia nak apa ni soalan ni? Dia sebenarnya nak nak apa? Ha, tak faham. Kita nak kira dia punya BPG lah. Soalan ni dia nak tahu if any kick happen when during the drilling berlakunya kick. If there has happened a kick, so the casing yang kita install, the casing that we install sama ada intermediate ataupun casing yang before to surface yang atas conductor tu boleh withstand tak the pressure. So kita nak tahu berapa maximum pressure yang the casing boleh withstand. Kalau tak, if the casing tak withstand, dia akan pecah lah casing tu. Semasa so, kita proses, nak semasa okay, macam saya terang ni. Kata mana drawing punya Ni yang hari tu kan saya kat dalam kelas. Dia nak bila kan dekat tu pasal yang kan nanti Syukri, Syukri je cakap ni. Terik betul lain. Good. Estimate burst design. Okay, for example. Okay, if kick happen contohnya kick happen. Lepas tu kick pun masuk dekat ni. Kita ada kick. Okay. So this is kick. Okay, so kick ni kita harus keluarkan dia. Macam mana nak keluarkan dia, kita akan keluarkan turut atas. Okay, so kick tu akan moving from the bottom to the top. Okay, means that, okay, bila proses moving ni, ni pressure ni, okay, casing ni, casing apa ni, casing surface ni. Intermediate, surface. Bila kick tu sampai dekat sini, dia boleh tak, dia boleh tak hold apa pressure yang di create by kick tu untuk daripada blow out ataupun collapse. Okay, faham tak? So kita tak tahulah pressure, pressure kat sini berapa, pressure kat sini berapa.
Okey. Boleh. Boleh saya, boleh saya. Boleh saya. Okey. 13 PPG tu sebenarnya dia untuk dia nak withstand casing, the whole casing ke satu casing bawa yang bawah sekali je. Dekat tak kena, dia dengar apa-apa. Bukan 13 PPG tu. Dia kan shoes tu. Dia boleh withstand dia dekat the whole casing. Whole casing ke ke dia dekat yang surface je, yang berlaku kucing ke. Untuk previous punya casing, dia kena hold pressure dekat previous. Kalau contohnya contohnya kick tu enter dekat intermediate punya casing, so previous punya casing adalah surface casing. So surface casing must withstand the pressure created by the gases. Oh, jadi yang apa tu PPG dia kena bawah 13 rasa kan? Ah, dia kena bawah 13 lah. So 13 okay, tu based on the hole size lah. Bukan 13 tu adalah casing. Tak, 13 PPG adalah mark weight yang digunakan untuk drill intermediate punya hole. Oh. Intermediate ni 13 PPG. Oh, intermediate ke? Intermediate punya hole. Tapi so if kick happen in intermediate tu, the pressure surface punya casing ni, surface punya casing ni, surface ni warna merah ni, the red one, should withstand the pressure created by the kick. Kalau dia naik atas ni, memang kita akan sekelik dia. Okay, boleh. Nanti dalam kelas saya terangkan lagi detail lah sikit. Boleh, sir. Okay, nanti dalam kelas saya akan ni trial lah, sir. Ha? Apa? Yang ni trial lah. Ni trial dia. So dalam info dia, dia bagi 10.5 kan, drilling mud weight kan. Itu tak guna ke? Tak guna. So ni 13 silap sikit. Ni silap sikit. Ni patutnya drilling mud weight ni adalah 13. Patutlah. Thank you, sir. Baik, Akil. Okay, memang ni dah ada patutnya 13. Apa? Minut je. Kejap saya ulang balik saya. Alah. Eh, Anis. Anis jadi cikgu lah. Tu ada take five tak tu? Take five? Oh boy, semua dah take five. Padahal dalam pun dah take five lah. Sama lah tu. Kat kelas dengan kat rumah sama gak? Take five gak? Sekejap sir, sekejap sir. Apa yang 13 tadi tu? Saya tak faham. 13 tu adalah mark weight yang digunakan untuk drill intermediate punya casing. Air bahan, aku minta air bahan. Tak ajak bahan ni air. 17. Minum-minum. Makan-makan. Ni 13 ni kan? Belum? Okay. Okay, 13 tu adalah 13 ni adalah the mark weight yang dia use untuk drill the intermediate punya casing. Yang akhir terang tadi tu? Drill the casing ya. Drilling mawis tu 13. Jadi saya kalau ada soalan keluar, dia akan bagi tahu lah 13 PPG tu kan. Yang yes, dia akan bagi tahu. Dia akan, dia akan bagi tahu. Alright. Okay, so calculation semua ni memang nak pastikan yang kick tu dia punya mark equivalent mark weight bawah drilling mark weight Yes. Kalau tak, kalau lebih pada lebih pada mark weight, dia means that you kena guna casing lain lah, ataupun you kena ubah ke tinggi, ke dalaman dia casing. Yeah, the depth of the casing you have to. Itu akan you kena naikkan lagi. You kan bukan you kena dalamkan, you not deeper, you kena buat naikkan atas. Shallow, more shallow. So yang graf ni kita kena lukis ke sir? Graf ni susah sikit saya nak explain ni macam mana. Kat kelas. Kat kelas je. Kat kelas je.
Saya pun pening je. Dekat kelas je, dekat kelas. Kena lukis je. 40 minit. Sejam lah. 40 minit rasa. Tapi baru rasa macam 5 minit se. Macam best saya buat macam ni. Apa-apa? Macam best saya buat macam ni se. Kelas kita kita buat macam ni lah se. Nampak saya kat rumah. Dia dekat rumah je. Dia pakai green screen je. Jarang nampak se, tak pakai spek. Se pakai green screen eh. Comel lah. Green screen. Green screen. Boleh, boleh. Peon dapat rasa salji bhai. Untunglah Peon. Untunglah. Kuan. Wan kipas lu kawan. Macam ni eh. Okay, dia ada part tu untuk for casing, dia ada part tu. Mana okay. Sir? Okay, part tu. Dengar tak? Yeah. Dengar. Okay, tadi dah habis dah part 1 tapi saya akan go through lagi lah dengan next class part tu punya casing. Okay, sebenarnya saya plan buat kuis tapi saya tak larat nak buat kuis, saya pening kepala. Yeay! Betul-betul, bagus. Pasal tak apa. Okay, itu. Kami sayang tu. It's okay, sir. That went soon. Anis, angkat tangan. That went soon. Sir, tak sihat ni. Okay, tak apa. Minggu depan saya akan buat kuis dengan akan bagi assignment. Okay, yang okay, satu lagi saya nak suruh. Okay, sebelum habis ni, saya buat sekejap ni sebab test trial je. So macam mana feedback? Okay, saya best. Mantap. Cakap lah tu. Mantap. Dapat relax. Tak ada orang beli mic. Positif je. Lepas ni boleh buat nak kelas. Sekejap. Lepas ni boleh buat nak kelas. Bangun dah SM. Okay. Lepas habis ni, okay, saya akan buka satu forum. Saya nak you punya feedback. You tulis apa-apa feedback dekat forum ni. Okay, sir. Boleh, sir. Dalam 2-3 minit lagi saya akan buat forum. So, you bagi feedback dekat forum tu. Nanti saya baca, sir. Dekat okay? Zoom juga, sir. Quiz dekat part 1 ke? Dekat Island forum. Island. Okay, Island forum eh. Okay, siapa pre-screen punya meeting tadi? Ada kan pre-screen kan? Quiz nanti sampai yang mana je, sir. Ha? Tahu lah. Twist apa? Dia apa? Quiz dia kena mengejut sikit. Mana boleh je tu. Dia kena mengejut. Saya lagi tahu, sir. Tak setuju. Ha? Apa? Bagi tahu lah, sir. Quiz kat mana? Quiz sampai mana? Quiz thesis sampai chapter 6. Okey, saya boleh. Sampai chapter 6 ke chapter 6? Kalau sampai chapter 6 jauh tu ke? Hello. Bidak. Quiz yang simple dah, saya buat quiz chapter 3. Farisa nak tanya, sir. Jangan gelak lagi. Apa lagi tadi tu? Drilling fluid. Okay, quiz minggu depan saya akan buat tajuk drilling fluid. Drilling fluid, alright. Drilling fluid. Okay, drilling chapter berapa drilling fluid? Drilling chapter 5 eh? Chapter 5. Okay, chapter 5. Okay, so drilling fluid tu saya akan buat quiz lah. So baca siap-siap sebelum kelas. Alright. Okay. Okay. Okay, sir. Sir, kejap sir. Ada orang nak tanya. Sir. Quiz 10 minit lagi ke, sir? Ha? Quiz 10 minit lagi ke? Quiz next week. Tak ada quiz. Sir, Farisa nak tanya. Bagilah Farisa tanya dulu. Dia kena semua. Siapa? Cepatlah. Nak tanya apa? Barang sir. Sambar.
Jangan marah, sir. Okay, Farisa, Farisa, Farisa. Sila tanya. Mana, mana, mana? Stop, mana Farisa? Mana? Tangan tadi tu. Mana, munculkan diri. Angkat tangan. Okay, okay, okay. Apa? Diam, diam. Soalan tadi tu. Untuk semua casing tu macam mana? Tak dengar lah, tak dengar. Tak dengar lah. Untuk soalan casing tu, ha? Kena nak kena kira untuk semua casing ke? Kan, kan kita kira intermediate sikan tadi kan? Macam surface kena kira dengan production ke atau macam mana? Ha, okay, biasanya kita akan kira semua tapi jarang lah kira semua. Dia biasanya intermediate dengan surface je. Apa? Intermediate dengan surface? Okay. Haa, surface. Oh, ilah. Kiranya dia change between intermediate ke surface rasa. Cepat pada kopi lah kan? Kira itu. Okay. Ada lagi soalan? Tak ada, tak ada. Tak ada, nanti kumpul soalan nanti dalam kelas tanya. Haa, boleh, sir. Boleh je, okay, boleh. Nampak okay, Abang Yoni tunjuk muka eh. Okay, yang macam pertama, ada ke orang print screen tadi masa tengah lecture tadi? Bukan memang tengah record ke? Ada, ada seorang record je. Bukan dia memang record lah. Paan eh. Eh. Paraan, paraan. Kalau print screen tu, buat IG story tu text saya. Baik, sir. Sir, nama apa? Nama-nama IG, nama IG. Nama IG je. Coach Herbalife. Nama IG ni dekat chat eh. Promote eh. Si promote. Ah, si tadi. Okey tu. Ipe. Macam nama gamer ke? Apa cantik? Power. Si Hindu Hadi ke? Coach Ipe di sik. Ni Sanis punya IG apa ni? IG Accept dengan follow back sir. Follow back sir, cepat sir nak tengok ni. Cepat lepas sir punya IG, Anis punya IG. Anis punya IG. Sibuk lah. Terang balik macam ni. Zafir Kadipak. Boleh tak sir? Sabar. Syuk. Ipen ni kan? Okay, lepas ni ingat eh, dalam pukul 11 saya akan buka forum, you reply kat forum tu eh. Tak rasa. Boleh tak? Okay, sir. Okay, tu sahaja. Okay, sir. Okay, sir. Rehat, sir. Salam Jumaat, sir. Okay, sir. Salam kedua. Salam Jumaat, sir. Terima kasih, sir. Okay, dah buka, sir. Ha? Dah ready ke ni? Dah ready dah nak jawab, sir. Okay. Assalamualaikum. Saya nak buat forum sekejap. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam Jumaat, sir. Salam. Jangan sorok, sir. Salam. Tak pergi.